Ada drone Dua tuh. i. GG. Wow, siap juga dua. Bagi transfer. 4 poin. Mana-mana? Oh. Tuh. Alright, kau boleh lari laju. Oh, mati. Ah, kau cari hash lah, weh. Di hash. Dalam, dalam, Dalam dalam, dalam dalam shack ada, ada gen tak? Kalau dalam shack ada gen, boleh tunggu keliling shack. Tak ada. Ni, atas bukit lah, atas bukit. Sebab ada gen kat situ. Oh. Ah, tu tunggu sini jap. Ada. Hati-hati. Ah, menjerit pula dia ni. 9, 3, 2, 1. Ah, left. Oh, bodoh. Kanan, ah, terus straight, straight. Left. Cepatlah bodoh, kanan, kanan. Tu, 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 kanan, kanan. Tu, tu, tu. Now, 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 now. What the fuck? What the heck? Nas, bapak movie. Bodoh. What the heck, Nas? Aku dengar, aku dengar kau cakap left. Cakap aku pergi lah, left. Eh, aku saja right. Left, right, left. Oh, bapak dapat. Tak masa aku macam nak suruh kau pusing, pusing pandang sebab aku dah dengar. Sebab masa, sebab masa dia, mendengar. Masa dia start bunyi tu memang di belah kiri, that's like or something.